Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so ramai yang tanya macam mana nak ke lokasi Tabib Adam ni. Okay, just type je Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Okay, so depan saya ni adalah Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Kita boleh nampak. Dan sebelah depan Klinik Masjid Tanah adalah Petron. Okay, rumah kita ni adalah betul-betul bersebelahan dengan Petron Masjid Tanah. Nampak tak ada lorong kecil ni? Okay, kalau kita tengok ke kanan sikit. Okay, kita pusing. Alright, so dekat kanan ni okay, ada rumah warna kuning. Betul-betul sebelah Petron Masjid Tanah. Okay, masuk saja lorong ni, kita akan nampak satu banner lah. Okay, tapi Adam punya ni herbs dia lah. Okay, so setiap pelanggan ataupun setiap pesakit wajib parking dekat luar sahaja, dekat sini okay, dekat luar pagar saja sebab dekat dalam rumah hanya untuk pekerja dan keluarga saja. Okay, so dekat sini okay, kita pause kejap. Kita tengok sebelah kanan ni. Okay, sebelah kanan ni adalah tempat menunggu pesakit lah. Okay, so kita akan tunggu nombor giliran semua dekat sini sampai nombor dipanggil. Okay, so sebelah kiri saya pula ni merupakan bengkel ataupun tempat kita buat rawatan. So bagi mereka yang masih baru, okay, so masa kita untuk merawat adalah daripada pukul 9 pagi sehingga 5 petang sahaja. Lepas tu kita dah tak terima dah mana-mana pesakit. Sebab apa? Sebab kita pun ada waktu bekerja kita. Dari apa? Punang. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Hari ini 26 hari bulan Disember 2023. Nama siapa bang? Zazali bin Abdullah. Zazali dari mana? Ada bergerakkan Gemencih. Gemencih. Negeri Sembilan lah. Ni siapa? Bodyguard? Kawan jiran. Nama siapa bang? Syam. Ni siapa? Girlfriend? Isteri. Oh, isteri. Dulu main dah. Dulu tak ingat ramai ibu-ibu bang. Dulu main kawan isteri. Ni siapa pak? Kenapa tak duduk Isteri. sebelah dia? Kenapa awak duduk sebelah dia? Okey, sakit apa bang? Saya batuk-batuk. Lepas tu saya ada pensan. Bila batuk tu pensan. Batuk pingsan? Dah dalam masa 5 second saya boleh sedar balik. Tapi sedar tu kita macam tak tahulah apa benda, kita jatuh ke apa, kita tak tahu. Salah tu saya ada sakit jantung. Mata pun kelabu. Habis ada orang cek doktor tak? Ada. Habis doktor cakap? Kata-kata macam kolesterol lah tinggi. Saya ada habis kita minum air tu, saya habis. Doktor cakap kolesterol. Lagi? Mata kelabu lah. Bila malam. Berapa lama dah tu mata kelabu pingsan ni? Nah, pensan ni baru dalam seminggu ni lah. Kadang satu hari tu 3 kali, 2 kali ni saya jatuh pensan. Terjarap. Jatuh kat luar ke kat rumah? Kat rumah. Terus saya tak berani nak drive kereta. So kawan bawa. Kita takut kemalangan ke apa kan. Kita kena. Okey, semasa kejadian baru-baru ni lah. Baru nak Ada mimpi-mimpi sebelum ni, ada mimpi-mimpi tak elok ke? mimpi tak elok tu tak adalah. Macam tadi saya tengah bekerja, saya potong pokok. Pokok sawit tumbang, saya potong, dia tutup jalan, potong. Sampai tempat kerja, sensor tak boleh hidup. Balik start, hidup. Pergi kali kedua pun sama juga. Tak hidup lagi? Tak hidup. Kali ketiga, saya pergi tu, kita baca lah, minta apa benda patut kan. Start hidup, potong. Balik tu saya kena. Jadi gangguan lah ni. Kemungkinan gangguan lah. Okey, pokok sawit tu pokok siapa? Kebun siapa? Felda punya. Felda. Dia Abang kerja tumbang. dengan Felda? Kerja dengan Felda. Pokok sawit tu tumbang tengah jalan, tutup jalan lori, kita nak lalu. Saya potong lah, dia ke tepi. Tu lalu lori. Itu saya kena batuk terus. Macam kita kalau batuk pun sekali-sekali je. Kita batuk biasa. Ini batuk straight terus sampai dia tutup nafas. Kalau batuk Gigil-gigil. gigi dah tu mata dia. Naik ke atas? Naik ke atas. Mata putih je lah. Mata putih dia naik atas. Lepas tu hidung tu macam Lele-lele hidung. lelah. Begini macam dulu muka dia tu macam berubah. Berubah jadi apa? Macam hitam. Ada cakap.
Kenapa tak apa? Tadi patut duduk sana. Di bini. Okey, ulang balik. Tadi akak cakap pasal orang tak dengar. Okey, masa abang Batuk, keadaan batuk. Macam jadi benda tu, mata dia naik ke atas. macam masa dia nak kena tu 2 hari selepas dia Potong pokok selepas tu. dia potong pokok tu. Hari pertama dia pergi. Lepas 3 kali start tak nak start. Dia bawa balik. Start kat rumah, okey. Mesin tu. Besok pagi balik, dia bawa lagi balik pergi. Start tak nak juga start. Balik rumah, start semula, okey. Sensor tu. Kali ketiga mungkin dia pun geram ke apa semua kan. Tak apa dia cakap macam tu kan. Tak apa. Pergi lagi kali ketiga, dia start sana 2 kali, okey. Atau dia mungkin puh kiri puh kanan tak tahulah apa dia baca kan. Mungkin kok telur dah benda tu kau tak tahulah. Situ dia potong lah, okey, dia bagi potong ke semua, dia tak tepi. 2 hari lepas tu dia kena macam tu. Tiba-tiba batuk sampai tu badan dia macam ni, gigil. Apa tu mata putih dia kat atas, muka dia berubah jadi hitam macam. Lepas tu hidung tu meleleh macam air liur dia tak keluar. Dia macam batuk. Dah pengsan. Tapi pengsan dia tak adalah sampai 5 minit sebab dalam seminit lebih tu macam tu. Apa dia bangun balik, sedar balik. Tu sehari boleh sampai 3 kali, 4 kali dia kena. Semalam 3 kali dia kena. Masa dia pingsan tu muka hitam dia, muka dia macam apa? Kata jenis macam mata dia macam dia muka dia hitam lah, mata dia macam kat atas. Putih. Lepas tu muka dia berubah macam entahlah, saya pun tak faham. Dia macam hitam kenapa lah saya cakap macam ni. Situ. Macam apa ni? Rawat dia lah, kawan. Ni pun tahulah muka dia kalau dia Macam ada pensan pipi dia tu dia macam turun tau, macam turun ke bawah macam tu. Kendor gitu. Tangan dia kan. malam pergi. Tangan tu memang macam ni lah, dia gigil macam orang tu. Saya bawa kereta, dia duduk sebelah dia kena. Dia kena semalam. Sambil bawa ni jeling dia tengok. Tengok pipi dia tu kendu. Tapi tak lama lah dalam Dia dah tak sampai 1 minit pun, 1 Second minit je lah. Paling 1 minit lebih banyak lah, lebih kurang. Ni datang sini rasa apa badan? Alhamdulillah. Dah okey, dah baik dah. Tapi rasa dia pun sama keturunan macam kita. Dia pun Indonesia mak Ni, Ya, saya orang Indonesia juga. macam mana? Saya Jawa Barat, Jawa Barat kat mana? Banten. Banten. Saya orang Babakan Laban, kampung saya Babakan Laban, Gemrong. Minggu lepas saya balik Indonesia. Dah balik dah? Belum. Minggu lepas saya pergi. Saya pergi makam Wali Songo. Wali Songo. 9 makam saya pergi. Belah makam Wali Songo. Bulan 6 tahun depan saya pergi lagi. jam ni sini dia punya tu. Naik batu terbang. Kapal terbang kejap. Mana naik kereta mana sampai 2 jam. Pakai kereta yang yang baru yang ada keluar dalam tu kan. YouTube tu. Masalah kereta ni, kita nak pergi, nak naik ferry, nak banyak tempat. Nak kargo besar. Saya satu sana jalan jam, bukan jam macam Malaysia. Jam tak korak. Teruk. Kalau tak ada lubang tak apa kan. Sekarang ni tak tahulah kurang sikit kot lubang. Dulu saya balik lubang sana, lubang sini. Kuk sana. Badan pun sakit-sakit. Dia punya sempang tu, kau tak berani keluar, kau tak boleh keluar. Semua simpang siur. Dia main horn je. Sana kontrol main horn je. Kita nak melintas 1 jam pun Kau tak biasa, kau tak boleh. Kena hati keberanian. Dia main langgar sampai berani keluar. Langgar nasib lah. Tapi sana biar padat macam aksiden kurang lah. Pasal apa semua dah biasa. Orang sini kalau bawa kereta sana memang tak biasa, memang tak keluar-keluar. Pasal apa? Semua keluar sini. Kau nak apa? Kau nak jalan. Orang keluar ke ni? Dia tak ada kasi ke jalan ke? Kecuali kata dari kampung nak pergi bandar. Kalau dekat bandar tak payahlah. Dia punya jam rabak lah. Okey bang. Ni kawan penata rawat. Jadi kat sini kita ada 2 kaedah rawatan lah.
Satu, kalau nak buang saka, mahalnya 250. Perawatan, hujung rambut, hujung kaki, kat rumah, luar rumah, kat kebun ke, tu RM50. Jadi kalau nak buang dua-dua, 300. Kalau nak buat rawatan dua, RM50. Pulang pada abang pilih. Abang nak buat rawatan yang macam mana? Badan dulu. Badan kebun apa semua dulu. Tu sekali lah. Biasa kalau kita Yang datang ni kita balik. sembang ni rasa apa? Duduk-duduk ke tak? Ada berdebar tak? Normal lah. Berarti dalam badan dah tak ada dah ni. Abang tak ada rasa berdebar. Rasa normal kan ni? Abang cakap betul-betul. Cuma pandangan tak silau. Kelabu lah pandangan dia. Buka mata Kelip 5 kali, satu per jam. Kelip 5 kali, 5 kali per jam. Kelip 5 kali. Kelip. Per jam kira sampai 10. Kelip 5 kali. Okay, tengok bini nampak tak kelabu tak? Mata saya memang kelabu. Saya tanya dia. Kelabu tak? Terang sikit lah. Ni nano. Harga dia RM30. Siapa-siapa nak pakai, pagi petang. Terang mata. Okey, tangan tak terlalu lutut, kaki straight. Jangan mati zikir Allah. InsyaAllah. Ada kebun tak? Apa dia tu? Ya? Ada kebun tak rumah? Ada kebun sendiri tak? Kebun sendiri. Kebun Dia ada. kebun arwah abah dia adalah. Pasal apa saya tanya? Okey, contoh kalau misalnya kita ada benda-benda gangguan, kita bersihkan sekali. Kebun arwah. Kebun arwah abah adalah, dia sendiri tak adalah. Dah sini tak ada. Okey, zikir dan mati Allah jangan berhenti ya. La ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. InsyaAllah Allah. Bismillah. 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 Rasa apa? Tenang. Dia rasa tak macam ni, benda berangin keluar. Rasa? Itu benda tu lah. Dada tu tak rasa tu. Mata tu macam ni. Okey. Cuma dia macam ada terlindung sikit lah. Itu pasal ada darah tu tepi tu. Nanti tu pasal jatuh kan, nanti dah baik, dia okey lah. Tak tahu dia kena batu ke apa tadi tu dah tahu lah. Jadi start pada hari ni abang kena beli helmet. Pakai helmet, jalan macam mana pakai, duduk rumah pakai helmet. Takut jatuh lagi. Keselamatan lah kan. Okey, benda ni dah tak ada. Banyak tanya apa, baca apa kat pokok tu. Masa abang nak chainsaw tu, abang cakap baik. Abang baca-baca mentera apa. Mungkin. Ni saya dulu cakap saya agak lah. Mungkin dia cabar. Kau tak jaga kau nanti. Ya, rasa tu. Dia macam tu lah. Betul. Saya rasa Nampak? Jadi dia cabar. Dia cabar, zup dia masuk. Kau boleh buat apa? Patutlah dekat tepi situ ada pokok getah. Budak Indonesia situ ada Norway. 3 orang 2 bulan dia berhenti lah.
Dia merupa tedung Uson ni. Tak pernah pergi, dia situ je duduk. Walaupun dah tolak kosan tu pun tetap ada kat kosan situ juga. Okey. Yang menyerupa tedung tadi, itu tanah siapa yang Tanah orang. Dia Okey. macam noreh pajak apa benda tu lah. Okey, ini saya cerita lah. Orang dulu dia ada rumah, dia ada kebun, dia ada apa pun, dia pakai pagar, pakai benda-benda ni. Itu semua jin. Macam Untuk berlindung ke dalam kosan dia. Jadi orang nampak ular todong lari lah, tak nak curi getah apa, takut lah kan nampak ular. betul. Tapi dia tak kacau orang. Ya. Dia semua berdiri pandang dia. Siapa yang tak takut? Jadi bila tedung tu diri, kepala dia besar gini. Betul? Itu besar gini. Yang dekat sini orang nampak besar dulang. Tahu dulang? Besar dulang tu. Paling besar saya jumpa dulu besar ni. Mana ada ular besar tu? Kalau tedung besar Dia tu. selalu kalau dia jalan, dia cakap kan ular tu melintas dekat bawah motor dia. Saya cari ular tedung. Melintas bawah motor saya. Dekat kebun Dia berapa berhenti, kali dia datang lalu bawah motor. Tak boleh buat apa-apa kan? Kerana macam tu lah. Semua kita dapat mengucap je lah. Kalau dia niat salah, dah kena dah. Dia pernah pengsan sekali dekat kebun. Masa tu orang pun tak ada lalu dekat kebun. Macam semalam dekat saya bawa setengah pergi jam. kerja. Dengan pen pegang dengan buku nak kira sawit. Dia cakap dia tiba-tiba batuk-batuk pengsan. Orang tak ada. Saya bukan pandai bawa motor biar ataupun saya tak dapat nak cari. Mesti kawan juga yang Kawan dia bagi tahu lah. dia sendiri bagi tahu kat saya. Saya cakap kenapa? Belajarlah bawa motor. Tapi semua dia langgar. Saya punya tembok kaki semua dia pun langgar. tengok. Berlubang kaki dia tu. Berlubang hari tu. Belajar motor. Saya ke Indonesia dulu pernah dah belajar dengan mak. Tapi saya pernah jatuh. Lepas tu kalau nak bawa dia macam cepat trauma je nak bawa satu-satu. tak dapat dah. Macam tadi lori nak jalan, saya potong lori. Dia terus ke bawah depan lori. Nasib baik tak terlanggar dengan lori. Dia pun ternampak, apa kena bang? Tak tahulah aku. Batu-batu tu berpensan aja macam ni. Penuh badan banyak lembu. Dan semalam saya pergi kerja tengok budak dia potong buah. Sampai baik dia saya batuk, terus budak tu baik dia dah tahu, dia dengar saya batuk kuat, dia datang. Urut belakang ni, picit. Rasanya benda Dia kata tu. bang pergi balik lah, tak payah kerja lah dia kata. Tadi pun saya kerja juga. Dah lokal budak, saya pergi pejabat minta cuti. Ni nasib baik ini beritahu suruh datang sini kita cuba try. Kata kerja dengan dia juga? Tak ada nak kawan. Maksudnya dia ni Kampung. dulu pernah saya datang sini. InsyaAllah jomlah kita pergi. Kalau besok ada, kalau memang dia ada saka, kita nak buang je lah. Besok kita tu. Kita nak buang? Dia ada saka. Manusia 90% semua ada saka. Ada kan? Patut Tahu? tengok Okey, saya contoh ada saka kamu tak? Indo. Okey, nampak nak cerita ni. Orang Melayu, orang Bugis, orang Jawa, orang Boyan, orang Banjar, semua datang daripada Indonesia. Betul? Betul? Dulu sebelum datangnya Islam, semua bangsa Hindu dan Buddha. Betul? Betul lah. Moyang-moyang kita dulu sembah apa? Patung. Bahala lah. Betul? Berhala. Yalah patung berhala lah tu. Jadi perjanjian orang dulu supaya jaga anak cucu cicit dia, jin-jin ni. Tu yang sampai kita dah orang masuk Islam tapi tetap dijaga. Jadi ada tak saka? Faham? Okey, itu pertama. Kamu orang Indo lagi senang cerita. Moyang-moyang kita dulu datang ke Malaysia. Zaman dulu mana ada kapal laju tu, speedboat? Tak ada. Pakai sampan kan? Kesapan. Macam mana boleh sampai sini? Air ombak macam gini. Yalah. Itu usaha kita berjalan. Faham? Usaha kita macam mana kita nak sampai kat situ tujuan. Tu baru nak sampai sini. Sampai sini Sini masa tu pula. Malaysia semua hutan. Tak nak ya. Betul. Jadi dia bawa parang ataupun cangkul ke apa benda lah. Pokok balak besar-besar dia boleh tebang jadi bersih. Mana datang tenaga dia? Macam buka pelda dulu kan hutan semua. Jadi datang mana tenaga dia? Betul lah kan. Jadi sekarang percaya ada saka tak? Saka kita ada dalam diri kita pun ada. Okey, soalan saya tadi abang boleh jawab.
Apa abang baca mentera dengan pokok Dengan pokok. abang cabar tu? Siapa tak ingat lagi lah. Kata macam tengah marah pun ada. Dia Tak ingat apa dia saya bercakap tu lah. Sebab tu maaf bila kita rasa kita dah cukup ilmu, kita cabar, kau siap kau jaga kau. Kita pun baca ayat-ayat. perkataan tu memang ada dekat dia. Ha. Saya dah agak dah saya cakap menis perkataan abang tu dekat benda tu. Mesti abang, kau siap lah. Aku buat kau macam mana. Kau bermain. Itulah perkataan dia sebenarnya. Jadi benda ni tercabar. Dia masuk apa boleh buat. Habis lah tu Abang bukan kesan. tahu. Betul. Betul. Kadang saya bebel kat rumah dah macam nenek. Mungkin kita lah terlalu penat ke apa ke bekerja. Dia ni degil sikit. Benda-benda ni cakap Felda. Lagi banyak benda tu. Betul. Banyak. Cuba malam-malam pergi buat lampu suruh, cari. Mesti ada macam-macam jumpa. Pernah saya cari rezeki dulu cari ayam hutan. Dia dah memang Suluh-suluh. banyaklah benda-benda tu Dia menyamar sebagai member kita sebelah. Bila kita dah jumpa ayam, kita suruh padam lampu, dia tak padam lampu, dia suluh. Sampai kita marah sama dia, baru dia hilang. Bukan kawan aku. Pernah. Okey, jadi yang menjelma tu siapa? Setan je. Itu hantu raya. Hantu raya boleh menjadi kucing, menjadi kupu-kupu, menjadi lalat, macam-macam dia boleh jadi. macam-macam benda boleh jadi. Dia boleh jadi contoh, kamu isteri kan? Abang pergi kerja siang kan? Ya, saya. Kat rumah dia balik. Ya, saya. Tapi bukan dia. Tapi muka macam dia sama. Ya, betul. Lepas tu dia ajak bersama. Betul, betul. Jadi benda-benda gini memang wujud. Cuma macam abang, betul lah kita berani. Tapi bila yang ada kita cabar dia tak kacau. Tapi yang ni jenis degil. Kau cabar aku, kau masuk badan kau. Apa boleh buat? Okey, mulai hari ni dah sihat ni, balik syahadah bismillah. Tarik nafas, zikir. Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, lepas nafas. Tarik nafas lagi, Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, lepas nafas. Siapa-siapa pun boleh amalkan ni. Baca dalam hati, bukan di mulut. Baca dalam hati. Kita berzikir, baca laju-laju. Rasa apa sekarang? Tenang? Macam mana rasa dia? Tenang. Tenang. Tadi? Okey. Kepala Pun okey. Ringan? ringan. Hmm. Dada tu dia ada sakit jantung. Okey, jadi kamu tengok cara gini kan, rawat kita. Susah ke senang? Ya. Tak dia jantung pun dia ada sakit jantung sumbat. Jantung sumbat. Kolesterol tinggi. Kolesterol jahat dia. Air herba tadi tu, Ini untuk sakit jantung, kencing manis, kolesterol, apa lagi lah, slip disc, buasir, apa-apa penyakit lah. Dengan herba tadi yang awak minum air ni. Harga dia RM70. Dia serbuk campur dalam air, ada sudu. Apa yang sumbat dekat saluran jantung, dia akan cair. Dia akan bersihkan, tolak bersih. Besok kita Ni suka minum air batu kan? tu. Okay. Bin kau tak suka? Saya minum tapi saya tak seberapa sangat. Air batu ni tak bagus. Air sejuk kowe tu Air sejuk pun tak bagus. Itu saya minum. Ya. Selalulah. Sebab tu badan kalau kembang. macam ni, air batu, dia air kosong pun kurang minum. Itu dia air batu mesti air manis jambu tu je dia minum. Air berkala. Macam air sirap. Kalau kata air kosong tu memang dia jarang. Ada kencing manis? Kencing manis dia tak ada. Saya pula ada. Saya ada kencing manis darah tinggi. Saya yang minum dia dapat. Saya kencing manis darah Okay, tinggi. herba ni untuk kencing manis semua, dia dah tinggi semua penyakit insya-Allah. InsyaAllah.
Cuma jangan minum air batu, air sejuk mesin tadi tu. Itu air sejuk mesin memang saya minum lah. Itu pun badan makin lama makin kembang. Itulah. Betul. Betul lah. Minum air herbal ni, dia dah minum air herbal habis kan? Dah. Dalam Dulu saya nanti nak kecil. balik nanti, akak akan rasa nak kencing je. Pasal apa? Dia buang lemak, gula, garam, minyak toksik dalam badan. Kalau minum hari-hari, lama-lama balik asal badan. InsyaAllah besok kalau dia dah gaji, besok saya datang balik sini beli benda. Ini Dia boleh beli dalam pipi, dada pun ada. Ha? Ada. dalam TikTok dan tak Apalah nanti pandai. kita Tak ada datang sini je. Datang sini kita beli. Kan order nanti tak shop boleh. Tambah barang kan. Untuk shop. Tolong buangkan jin dalam kebun ke apa semua tu. Biar dia hilang dulu jinnya. Buang apa? Itu. Dalam kebun dia tu buang banyak abang jin. dalam kebun. Campak dia dalam kebun. Saya nak balik Indon. Saya dah lama tak balik Indon. Tengok dia pula macam ni. Rasa tu kepala Amsul dia cuti ikut balik. Memang nak balik. InsyaAllah mungkin lepas Tapi dia tak sihat lagi macam tu. Tak apa, dia pencen lagi berapa bulan je. 3 bulan. Kita pergi insyaAllah. Macam mana boleh kenal abang? Salah nombor telefon. Ha? Salah nombor. Oh. Dulu dia tersilap nombor telefon. Dulu saya duduk Dulu jauh, kita pakai Terengganu. nombor telefon 33106610. Salah nombor. Nokia tu lah. Saya nikah dengan dia pun 2008 dulu nikah. Oh, masa tu akak dekat Malaysia lah. Dah. Saya tahun 2000 dah sini dah. Tapi saya kerja cleaner lah. Ikut ejen. Oh, jadi abang telefon salah nombor, dapat nombor dia. Terus, Terus tackle. oh. Dulu badan saya kecil. Kecil je. Tak ada Ya, besar Dia macam buat ni tu. bodyguard 5 orang. Ya. Nak jumpa saya 1 orang, dia buat bodyguard 5 orang. Masya Allah. Punyalah garang. Okay, dulu kecil, sekarang macam ni. Sekarang dah Minum lagi lah air sejuk tu. Kanak seorang, badan macam ni. Cuma air batu juga lah air sejuk. saya minum air sejuk. Tapi air batu tu jarang lah. Tapi Air batu dengan air sejuk tu sama. Yalah sama je. Cuma air batu tu dia kita buat. ketul. Betul Air lah. sejuk ni dia cair. Tapi dia punya efek dia tu sama. Dalam botol kecil tu tak ada jual kat tu. Dalam botol kecil macam tu tak ada jual dia. Botol Yang siap kecil lacum. Tak, kita tak jual, kita jual serbuk. Oh, dah ada sebut je dah. Buat sendiri. Oh. Bila beli herba ni, kita ada kasih sudu. Tapi kalau kamu nak cepat kurus, 500 ml punya air, Oh. okey. So satu duduk sudu ni. Ni kan banyak kan? Ratakan. Satu botol ni pakai air suam. Kocak, minum. Pagi, petang, pagi, petang. Nanti hari-hari asyik kencing aja. Dah pun dia abang pula tak kenal. Dah boleh pakai baju kebaya ni. Okey lah. Abang pula tak kenal nanti. Nanti kan nak balik kampung. Jadi kata bagus. Bang pun tu ada bising dia. Badan anak ada Ada bingkau. Cakap je lah senang hati. Orang ada bagi makan. Saya pernah balik dari tahun 2010. Masya Allah, lamanya. tak ada masalah. Dulu kan kita berurusan sama immigration. Immigration kata kalau abang nak PR cepat, jangan balik selama 5 tahun. Tapi ni dah 10 tahun lebih. Yelah, dah buat interview semua. Masalah daripada Putrajaya ke Seremban dia lambat. Dalam 15 tahun. Beku kan, sekejap kan PKP, lepas tu yang pada PR palsu, macam-macam lah. Alasan yang dibagi pada kita. Kita kena sabar je lah, nunggu je. Tapi sekarang dapat asi merah lah. Belum. Belum lagi. Dah siap interview semua dah. Okey bang, apa nak pesan kepada masyarakat yang macam abang ni, cabar-cabar jin, setan, iblis, gondoroh ni? Abang pesan Pesanan lah. kalau pada masyarakat tu, kalau ada tu, memang benda ni kita tak nampak. Cuma kita tu jagalah segi kata-kata kita tu kan. Dalam hutan ke,
di jalan raya ke di mana-mana sajalah. Benda ni memang kita tak nampak. Tuhan yang menentukan semua segala-galanya. InsyaAllah kalau tak ada benda halangan, InsyaAllah kita akan selamatlah dunia akhirat. Okey, saya nak pesan satu lah pada netizen. Kamu lihat siapa-siapa sini. Benda-benda gini, orang tua dulu cakap apa? Jangan tegur. Betul? Tapi oleh kerana kita ni ego kan. Ilmu pula tipis. Kita cabar. Zoom. Itulah jadi. Itu benda-benda gaib. Kalau kita cabar manusia biasa ni pula, pun orang tak boleh terima kan. Dia tak dapat tibai, dia pakai cara halus, pakai bomo. Sihir. Karena tempat kampung dia Indonesia. Ya, tempat kampung saya lagi teruk. Lagi banyak. Macam kata orang telur, santau, inilah tiba-tiba orang tu matilah. Macam-macam kampung Banyak saya. sana. Saya Jawa Barat lagi kuat benda-benda ni. Okey. Orang rumah isterinya cakap apa pada netizen nak pesan? Kalau ada suami, so jangan. Assalamualaikum. Saya pesan pada suami supaya dia tu berhati-hati bekerja. Biar ada benda-benda yang kita tak tahu, kita tak nampak dekat tepi jalan ke dekat mana, jangan main kata puh sana puh sini. Aku terkena batang hidung sendiri yang kena, bukan batang hidung orang. Jagalah elok-elok kerja tu. Kalau boleh, alhamdulillah kalau dia sehat. Saya nakkan dia sehat. Saya pun nak balik kampung. Saya ni orang jauh, saya merantau. Tak ada dia, tak adalah saya kat sini. Tak ada dia, saya tak adalah. Mana saya kalau balik kampung seorang pun, nanti balik sini mak saya tak bagi. Mak dah cakap, kalau kau balik seorang, mak takkan balik lagi pergi Malaysia. Dulu saya balik datang sini, saya tak cakap kat mak. Saya dah sampai sini dalam sebulan kok, saya baru bagi tahu. Masya-Allah. Itu pun mak merau-rau. Maknya umur berapa? Mak saya dah umur 70 lebih lah. Tapi kalau balik air raya ni tak bawa dia, kau balik dia tak si balik. Saya tak balik sini lah. Jaga mak. Baik dia si balik. Mak Balik, saya semua tak balik. Semua balik. Memang mak tak bagi. Mak dah cakap dah pesan dah. Mak saya pun tengah sakit. Jadi mak kamu tak pernah jumpa anak kamu lah, cucu dia. Tak belum pernah lagi. Anak saya dah umur 10 tahun. Ish. Main video call. Oh, pakai video call. Tapi video call ada, insyaAllah. Saya pun tak lupa ke mak. Tapi macam itulah. Kalau saya belum kahwin, dia cakap pesan ke saya, kalau kau balik bawa anak, memang mak gantung kau hidup-hidup. Itulah pesan mak saya. Itulah yang saya ingat selalu. InsyaAllah. Assalamualaikum. Okey. Ni kawannya. Tak ada. Ha? Tak ada. Aku sen kau action. InsyaAllah. Kamu jiran satu rumah kawasan Dekat-dekat saya. Dekat. Kan ada apa-apa kesusahan ni lah. Kita Ada dah seorang macam lagi yang seorang di kebun. adik-beradik. Saya suka macam adik-beradik ya. Saya tak suka mencari musuh sama kawan sendiri, tak suka. Kita berat adik-beradik. Macam satu rancangan tu ada berapa ratus orang. Kita bermesra. Yalah. Susah senang, kita membantu. Saling membantu. Takat makan minum, takat mana kita nak apa kan? Ya. Itu sedekah lah. Macam tu. Betul lah dia pakai muafakat kan. Jadi kawan pun tak benci sama kita. Ya. Walaupun satu pejabat sama saya pun ada 40 orang pun sama. Kita macam adik-beradik. Bos tak bos, semua adik-beradik. Ibarat. Tak ada panggil pangkat. Kita yang tua, dia hormat kita sebagai yang tua. Macam tu kan. Tu tanya tu. Dia cakap macam atau kan macam orang kampung kata ada orang benda hantu raya lah. Arwah mak dia dulu ada tinggalkan apa-apa tak? Kan tadi saka, dia tak nak buang. Nak rawat biasa je. Yang macam maksudnya mak dia punya abah Ya, dia saka punya. lah tu. Adalah. Ya. Ada rezeki. Besoklah kalau ada rezeki saya datang sini, saya nak suruh dia buang.
Buang abang. Buang abang pun tak apa. Buang saka tu mana yang saka Mak tu saya yang tak dulu betul lah. memang orang Jawa Timur. Jawa Timur. Dia masuk sini umur dia 5 tahun. Cuba je tengok moyang dia masuk sini, siapa moyang? Mak. Mak. Okey. Dia naik apa? Saya pernah tanya tak? Dia naik apa tahun sini? Dia naik kapal dulu. Hmm. Bukan ferry kapal. Biasalah kapal tongkang ke. Lepas tu dia bekerja sama, dia masuk sini sama arwah ayah dia lah. Macam Monyang ayah. Monyang lah. Monyang saya meninggal dekat Johor. Itu pun dah umur saya dalam 20 lebih baru saya tahu. Dia pernah pergi Jawa Timur? Dekat sini, Negeri Sembilan. Tak. Keturunan kamu dari Jawa Timur? Jawa Timur. Pernah pergi Jawa Timur tak cari? Tak pernah pergi. Itu kalau. Dia adik-beradik ada 2 orang. Mak saya ni ada adik-beradik 2 orang. 1 orang dekat Singapura, Pulau Bukong. Bila saya masukkan gambar mak, aku cari saudara dia, adik kandung dia, dia tak mengaku. Ya. Dia takut harta dia tu dapat ke mak saya. Masya Allah. Bini saya ni tak tamak harta. Saya tamak berkumpul adik-beradik, buat cara baik. Saya punya cara macam tu. Jadi saya tak rebut. Kan Pulau Bukong dah jadi tempat apa? Rantai minyak. Ada tangki minyak tu semua. Semua dah pindah ke darat lah. Pulau dah tak ada lagi. Jadi atuk saya meninggal pun dia umur 20 lebih. Saya dapat dalam mimpi. Dia berkata cari rumah atuk ni sunyi aja dia kata. Saya tanya mak ni, pasal tu mak hidup lagi tanya dia. Atuk ni macam ni muka dia ke mak? Macam ni ke orang dia? Dia kata mana kamu tahu? Saya dapat dalam mimpi. Dekat mana arwah atuk ni sekarang kubur dia? Kata. Pergi cari. Dia tanya orang kampung-kampung ni dekat Johor ni. Dapat. Jumpa. Rupa-rupa dia orang tutur dulu kan dia taruh botol, taruh bunga. Bunga melu ke Botol warna coklat putih ke lah. ke. Kita buatkan batu nisan. Dekat ke kopok semua. Sampai sekarang saya tak ada mimpi dia lagi dah. Saya terugi kata saya tak dapat mimpi. Jumpa dia kata. Dia boleh. Kata berburak benda kan. Nak mimpi boleh. Bila nak tidur tu niat bagi salam. Sebut nama dia lah. Kasmin bin Tukiman nama dia. Sebut. Boleh panggil. Nak panggil pun boleh. Kan mak saya kata dia meninggal, dia pesan. Kamu adik-beradik ada 14 orang. Yang lain mak tak percaya. Kamu 1 orang aja yang mak percaya. Jaga adik-beradik semua ni. Tak kira daripada akak sampai yang bungsu. InsyaAllah lah aku kata. Tapi setakat ni mak dah meninggal ada 11-12 tahun ya Bu 2010. Alhamdulillah lah adik-beradik semua dengar cakap saya. Segi macam 2010, 27 ada kita hari buat bulan. jamuan makan ke apa semua kan. Saya panggil adik-beradik semua balik lah. Kumpul nak mesrakan lagi. Nak kumpul hari raya ke semua balik. Macam raya puasa raya sini. Raya haji raya mamak mentua. Macam tu lah. Tukar-tukar macam tu. Kini ada akan datang ni. Tak bawa adik-beradik pergi kampung dia. InsyaAllah bawa salah seorang lah. Nak bawa semua tak mampu dah. Keluar sendiri tambang lah. Semua nak free dia kata. Tak ada beradik sama Kalau nak kita buah kaya cucu tu tak apalah, semua kita ada boleh bawa. Kita 60 ni lebih sama bang. je. Ya. Oh, tu dah roboh kecek Kia tu. Nombor lepas pada bas lah. Rombongan kalau boleh. 60 lebih. Sampai cucu. Kan dulu dia cakap nak buat jembatan dari sini sampai Indonesia. Oh boleh bang, kita bawa kereta je pergi Indonesia tu. Banyak lah. Tapi kalau dia buat jembatan pun Pergi ke sampai Sarawak Sumatera. Sampai sepantai je kan? Sumatera. Ingatkan sampai Melaka. Kalau sampai Melaka terus. Tak, dari Melaka ke Sumatera. Dari Melaka sampai Sumatera. Sampai Tapi Sumatera je. kamu kan Jawa Tengah. Jawa Barat. Jawa Barat. Dari Sumatera nak pergi Jawa tu naik apa? Naik beri tangkuban perahu lah. Sampai kereta kena tinggal. Kereta tu terbawa naik kapal kargo. Entah kereta tu balik ada lagi tidak, tak tahu lagi. Pasal apa tengok plate lain? Ada. Taklah, insyaAllah. InsyaAllah kalau ada rezeki. Tapi lama lagi lah, tahun 40 lebih kot. Saya Oh, pun ada tak lagi ada dah kita. kot. Saya pun dah tak ada lah ni. Ini pun belum tentu kita hidup sampai setahun 2 tahun lagi. Kalau Allah kata kita nak tarik bila-bila masa, boleh tarik.
Dia saya nak besarkan anak tu seorang tu je. Perempuan, lelaki? Lelaki. Lelaki. Saya anak 5 lelaki semua. Dia 5 anak dia, lelaki semua. Saya 4, saya selang bunga. Perempuan, lelaki, perempuan, lelaki. Pandai lah. Dia je semua anak dia seorang aksiden dah meninggal. Tinggal 3, 4 dengan yang saya tu. Okey, baik. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah, ilahi rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada anda di luar sana, umpama orang tuanya peribahasa bang kalau kail panjang sejengkal, jangan duga lautan dalam. Faham tu tak tu? Faham. Jadi dalam hidup kita ni janganlah tegur-menegur, cabar-mencabar antara satu sama lain walaupun benda-benda yang tak nampak. Benda-benda tak nampak ni lagi ganas. Pasal apa? Kalau cabar gini nak pukul kita boleh lagi. Benda halus lagi ni tak nampak, dia basuk ataupun dia tibai. Jadi umpama peribahasa kerana mulut badan binasa. Itu berasa tu kena jatuh-jatuh kan. Jadi kepada anda di luar sana, banyakkan berzikir ya. Zikir di mana? Dalam hati bukan di mulut. Di mulut untuk jasad, di hati untuk roh. Kuatkan roh bukan kat jasad. Orang main sihir pakai roh bukan pakai jasad. Bila roh sakit, jasad akan sakit. Okey? Jadi kepada anda di luar sana, saya doakan mana yang sakit cepat sembuh, mana yang tak ada jodoh dapat jodoh, yang tak ada kerja dapat kerja, yang susah jadi senang, yang senang lagi senang dan kaya lagi kaya, dan senang dan kaya lupa derma pada siapa? Daripada yang paling terdekat, lalu derma pada yang jauh. Maka daripada itu jangan lupa zikir di mana? Dalam hati bukan di mulut. Di mulut untuk jasad, di hati untuk roh. Maka daripada itu jangan lupa sedekahkan Al-Fatihah kepada bapa kita yang masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Jangan lupa selawat dan salam. Jangan lupa like, share, subscribe, tekan lonceng, tining. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.